삐삐삐삐 무탕아 뿐이 또 주부가 가만히 오케이 베스 바 나이스 ke Filipin. Karnival ni memang sangat bagus diadakan lah sebab merapatkan hubungan Les Kopak lah dengan masyarakat. Anak-anak lebih menghargai lah apa yang dibuat oleh Les Kopak lah. Karnival ni satu karnival yang bagus. Dia dapat merapatkan lagi hubungan antara kanak-kanak dengan Upin dan Ipin ni lah. Karnival ni bagus lah untuk kanak-kanak kan. Dia orang boleh tengok Upin Ipin secara lebih dekat lagi lah. Pendapat saya memang bagus untuk kanak-kanak untuk belajar tentang pendidikan apa semua, banyak nasihat kepada Upin Ipin. Baguslah diteruskan lagi kan, sebab nanti diorang pun tengok Upin Ipin ni pun ada contoh yang baik lah kan, dalam dia punya iklan, dalam dia punya cerita tu kan. So saya rasa bagus diteruskan lagi lah. Best lah, kalau boleh buat selalulah karnival macam ni. Memang happy sangatlah sebab macam anak-anak ni peminat Upin Ipin kan. Jadi memang sangguplah datang daripada Muar semata-mata untuk karnival ni. Kepada peminat Upin Ipin yang tak berpeluang untuk mengambil gambar ke atau bermesra dengan maskot-maskot Upin Ipin tu, jangan putus asa sebab nanti kita ada karnival Upin Ipin pada 21, 22, 23 November nanti. Datang beramai-ramai di PICC Putrajaya.